plastik untuk pokok korang, pokok yang menjana, belah dia pokok plastik supaya dia boleh menjana di stick itulah. Jadi saya nak ajar korang bahan-bahan yang perlukan. Jaring, kayu, coconut fiber dan kawan. Pada korang yang ada pokok yang menjala, boleh buatlah buat pokok plastik macam saya buat ni. Jimat saja, tak perlu beli mahal-mahal. Korang hanya perlu beli jaring, serbuk kelapa, serbuk kulit kelapa, serbuk kulit buah kelapa. Itu saja dan boleh buat macam ni. Mudah saja. Sabar, jangan lupa subscribe Viral Overhead channel. Please. Ha, butang kat bawah ni je. Okay? Thank you. DJ.